Yam. Terima kasih Bam Kobam kerana selamatkan kita orang dari Sem-Sem ke Lamparam. Kalau kau lambang semenem, meja pusing kita orang kongkam. Ayah, mentang noi. Ini mah ada mak lama ais nasa, ambil turun terus. Tapi kalau ayah siapu, ayah berapa mal. Oh, ini boleh mampi mem langsung tak paham. Binatang. Ini Ustaz. Dah ini, saya nak ibu. Dia tunggu anak. Hei, mak mama ni. Mem, jangan mem splam. Kamu tu kalam jangkam tanpa yang paham. Daripada tak salam, tolong salam. Ustaz, cinta dia macam ni. Layak Pak Kawin. Eh, oi! Ini. Ayah, mana mesti nak terbajak dari tu? Pak Antak Abel je. Abang semata, puan saya bajak ke? Puan saya buat apa? Ampam lah orang kampung pinsam ni. Cangkang apa ni tak paham langsung. Tak boleh. Nak rimpong macam mana? Tangkang kita nak cakap dengan polin tu. Tak. Tolonglah datang kampung saya. Kampung saya kena keram poncong. Mana mahu nak polin tu nak berjaya. Apa? Ini elok. Bagi tu. Yang ada macam polin. Ada macam polin. Awak ni nak jangkak banyak potong. Ampunlah orang kampung pingsan tangkam ni. Makin teruk. Tak faham langsung. Tak faham aku. Sejahtera ke atas kalian semua. Panjang tinggi.